Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada <coughs> semua para, para ibu bapa, para pelajar ataupun siapa-siapa uh, yang melihat uh, apa video untuk taklimat berkaitan dengan uh, SPM persendirian. <coughs> terlebih dahulu uh, saya uh, cikgu Rahim uh, iaitu yang menguruskan uh, untuk SPM persendirian online. Jadi untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan dalam uh, SPM persendirian. So yang pertama sekali saya akan menerangkan tentang taklimat saya ringkas saja pagi ini iaitu yang pertama sekali berkaitan dengan uh, pendaftaran. Jadi untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan serta para pelajar <coughs> khususnya yang ingin mengambil SPM persendirian. Jadi pendaftaran setakat ini biasanya setakat lebih daripada 10 tahun yang lalu sehingga kini. Jadi pendaftaran biasanya akan dibuka oleh pihak Kementerian Pelajaran pada 1 hari bulan Mac hingga 30 Mac setiap tahun. Jadi <coughs> itu adalah tarikh pendaftaran yang diberikan diberi masa kepada setiap calon dan juga para ibu bapa yang ingin mendaftarkan anak mereka mendaftar sebagai calon SPM persendirian. Okey so uh, untuk pendaftaran tersebut pada 1 hingga, Mac hingga 30 Mac setiap tahun kebiasaannya Uh, untuk para pelajar yang tidak pernah mengambil SPM mereka dikendaki mendaftar wajib 6 subjek. Bermaksud 6 subjek wajib diambil oleh SP, uh, calon SPM persendirian kali pertama. iaitu subjek yang pertama ialah bahasa Melayu, bahasa Inggeris, sejarah, sains, uh, pendidikan Islam, <coughs> uh, matematik dan juga uh, matematik dan juga bahasa Inggeris. So ada 6 subjek teras lah jadi jika pelajar ingin mengambil SPM kali pertama iaitu mereka tak tidak pernah duduk ataupun tidak pernah mengambil SPM persendirian maka mereka perlu mendaftar enam subjek sekurang-kurangnya. Okey. Jadi jika anak-anak tuan-tuan nak mendaftar lebih daripada enam subjek dibenarkan. Contohnya dengan mengambil 7 subjek, 8 subjek, 9 subjek atau sebagainya. Seperti mengambil apa tu subjek perniagaan. Ekonomi, prinsip ekonomi ataupun subjek-subjek, tasawuf dan sebagainya Tetapi, perlulah melihat kepada panduan Buku panduan ataupun panduan yang disediakan oleh pihak kementerian pelajaran Apabila iklan dibuka Jadi, setakat ini, 10 tahun kebelakang kebelakangan ini Itulah dia punya proses pendaftaran Jadi, untuk pendaftaran tersebut Para pelajar atau ibu bapa yang ingin mendaftar perlulah ke unit penilaian dan peperiksaan Jabatan Pelajaran Negeri di setiap negeri-negeri di Malaysia jadi pendaftaran tersebut hanya boleh dibuat di unit peperiksaan dan Jabatan Pelajaran Pendidikan Negeri masing-masing. Itu yang pertama iaitu berkaitan dengan pendaftaran Perkara yang kedua yang biasanya soalan-soalan ibu bapa ataupun pelajar akan bertanya dengan saya iaitu berkaitan dengan jika saya jika para pelajar atau ibu bapa ingin Uh, bagaimana apa-apa ingin mengikuti proses uh, bimbingan SPM persendirian online, iaitu di bawah uh, program saya. Yeah. Pertama sekali ialah uh, para pelajar kena faham, iaitu enam uh, subjek tadi itu adalah subjek wajib diambil jika kali SPM kali pertama. Jadi pendekatan yang diambil oleh saya untuk menguruskan pelajar-pelajar uh, semenjak uh, 2009 lagi, eh, 2009 lagi saya telah membuat program bimbingan SPM persendirian okay, selama 2, daripada 2009 sehinggalah hari ini jadi setakat hari ini kita ada ramai pelajar khususnya yang bekerja okay, untuk maklumat para pelajar atau ibu bapa umur yang ditetapkan oleh pihak kementerian pelajaran ialah 17 tahun pada tarikh pendaftaran SPM persendirian bermaksud pelajar mesti mem, pada tahun dia mendaftar SPM persendirian umurnya 17 tahun ke atas Okey so ada ramai pelajar-pelajar yang berumur daripada 20-an, 30-an, 40-an dan 50-an sekalipun yang mengambil SPM persendirian. Okey. Seterusnya, bagaimana pula peperiksaan? So peperiksaan yang mereka akan ambil sama seperti peperiksaan calon-calon uh, sekolah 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 yang berada di sekolah iaitu mereka akan sama jadualnya dengan peperiksaan SPM pelajar sekolah. Jadi pelajar SPM persendirian akan diberi pilihan sekolah yang berhampiran dengan tempat tinggal Ketika mendaftar SPM persendirian pada bulan Mac setiap tahun Jadi, pemilihan sekolah boleh dipilih mengikut sekolah yang terhampir dengan anda Dan yang paling penting sekali Perlu mematuhi peraturan etika pemakaian dan peraturan-peraturan peperiksaan -peraturan Yang ditetapkan oleh pihak Kementerian Pelajaran Jadi, untuk mana-mana tuan-tuan dan puan-puan juga Uh, dari segi dari segi proses uh, peperiksaan berjalan seperti uh, calon sekolah. Jadi uh, hanya pakaian yang selama ini ditetapkan oleh pihak kementerian ialah pakaian yang kemas, uh, kalau boleh pakaian yang berkasut dan juga kalau uh, yang uh, bagi pelajar wanita atau pelajar perempuan Bolehlah uh, sesuai dengan uh, etika atau peraturan uh, yang ditetapkan oleh pihak kementerian. Okey, kita balik semula kepada asas uh, taklimat pada pagi ni. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, uh, okey, saya uh, memberikan taklimat ringkas ni bagi memudahkan tuan-tuan uh, faham bagaimana untuk jika ingin menghantar ataupun melibatkan anak-anak tuan-tuan dan puan-puan uh, ke dalam program SPM Persediaan Online di bawah uh, kelolaan saya. Okey, pertama, uh, jika tuan-tuan uh, kami memberi saya memberikan pilihan kepada tuan-tuan untuk memilih sama ada 4 kali sebulan kelas ataupun 8 kali sebulan ataupun 12 kali sebulan ataupun 16 kali sebulan bergantung kepada bajet tuan-tuan dan puan-puan untuk anak-anak inilah. Okey, jadi secara umumnya a uh, tuan-tuan yang pertama sekali ialah uh, pertama ialah buku a uh, enam subjek uh, diberikan sebagai percuma kepada pelajar sebagai jariah uh, buku kepada tuan-tuan dan, -dan, -dan anak-anak tuan-tuan. Kemudian yang kedua Nota juga diberikan dalam dua bentuk. Satu PDF. PDF dihantar dahulu kepada tuan-tuan. Kemudian buku-buku seperti ini. Matematik, Sejarah, okay. Bahasa Inggeris, Grammar sebagainya. Dan juga Sains dan sebagainya. Ada enam subjek ini akan di-post kepada tuan-tuan mengikut alamat post. Okey. Bermaksud kaedah yang bagaimana kaedah pula di bawah kelalaan saya. Siap kelak berdasarkan kepada pengalaman menguruskan pelajar persendirian adalah lebih mudah kami di sini menjalankan apa, apa tu satu guru satu pelajar. Bermaksud membimbing pelajar satu pelajar dengan satu guru. Konsepnya bukan berkumpulan, iaitu konsepnya ialah monitoring satu satu pelajar. Bermaksud satu jam uh, kelas uh, adalah satu demi satu dan tidak melibatkan kumpulan. Yang kedua, uh, yang paling penting sekali tuan-tuan kena faham untuk uh, paket yang kami sediakan sebab banyak pertanyaan daripada ni. So dan paket kami adalah paket yang termurah iaitu 4 subjek, uh, 2, 2, sorry uh, 4 kali sebulan, 6 subjek 200, kemudian uh, 8 kali sebulan uh, kelas bermaksud 8 jam sebulan 300 dan juga jika tuan-tuan nak pilih paket pakej 12 kali sebulan uh, bermaksud 450 dan sekiranya tuan-tuan nak pakej juga yang 16 kali sejam sebulan maka ialah 600. So itu dia punya uh, Ni inilah yuran bulanan yang kepada uh, pada pihak kami. Walau bagaimanapun uh, yuran pendaftaran adalah percuma. Eh, bermaksud kami tidak mengambil uh, yuran pendaftaran uh, percuma di bawah Smart Career Consultancy. Uh, jadi Uh, yuran pendaftaran adalah percuma supaya memudahkan ataupun meringankan beban tuan, -tuan dan puan-puan untuk menguruskan anak-anak ini yang peperiksaannya biasanya melibatkan 10 bulan ataupun 12 bulan sebelum SPM. Contohnya tuan, tuan mendaftarkan anak masuk pada bulan 1 dan bulan 10 dah tamat pembelajaran. Bermaksud bulan 11 mereka dah Menghadapi perbezaan Seterusnya setelah lain daripada pada pendaftaran dan juga sebagai bagaimana yang kedua tadi ialah berkaitan dengan bagaimana pendekatan yang dibuat di bawah SPM persendirian online. Okay. Yang ketiga yang perkara yang paling perlu diberi perhatian oleh tuan tuan dan puan ialah kami melihat pemantauan untuk atau pembimbingan ini adalah secara berterusan kerana based pada individu, based pada individu bagi setiap pelajar kami perlu melihat dari segi pencapaian pembelajaran mereka yang kedua dari segi dia punya motivasi yang ketiga kami juga melihat dan membimbing dari segi dari segi uh, peningkatan dari segi uh, prestasi akademik so untuk malam tuan tuan kami menggunakan PDF sebagai platform uh, untuk bahan pengajaran kedua kami menggunakan buku yang diberi secara percuma kepada tuan-tuan eh seperti buku, -buku macam ni yang kami akan post untuk uh, untuk 10 hingga 20 calon tahun ini. Kemudian yang kedua ialah platform uh, pembelajaran uh, online, ya, yeah, iaitu uh, boleh dipilih sama ada 1 jam uh, satu kelas ataupun 2 jam terus untuk dua subjek bagi uh, pembelajaran. Okay, kebanyakan pelajar memilih mengambil 2 jam untuk dua subjek terus. Contoh katakan pada pukul 9 pagi hingga 11, bermaksud 2 jam pembelajaran dua subjek. Okey. Seterusnya Bagaimana kami ah uh, bagaimana kami kami memastikan kejayaan uh, ataupun uh, peningkatan pencapaian akademik bagi calon-calon SPM persendirian? Okey. Kaedah yang kami gunakan ialah 2 bulan uh, untuk 2 subjek. Maksudnya mereka perlu menghabiskan pembelajaran 2 bulan 2 subjek. Contohnya bulan 1 bulan 2 mereka belajar BM dan sejarah tingkatan 4 dan 5. Kemudian bulan 3 dan 4 mereka bertukar mengambil bahasa Inggeris dan sains selama 2 bulan kemudian bulan 5 hingga 6 mereka mengambil subjek lagi dua yang terakhir iaitu uh, uh, basing, uh, sorry bah, iaitu uh, pendidikan sains uh, sorry iaitu yang terakhir ialah subjek uh, sorry matematik dan juga subjek uh, satu lagi tadi apa iaitu pendidikan islam dasar Islam. Jadi untuk makluman tuan-tuan, pendekatan yang dibuat ialah 6 bulan macam sedemikian. Namun 3 bulan atau 4 bulan selepas itu kami menumpukan kepada latih tubi intensif dan juga perbincangan berkaitan dengan soalan-soalan tahun-tahun SPM yang lepas dan juga berkaitan dengan latihan. Okey, selain daripada itu, sepanjang pelajar-pelajar ini menyertai program SPM persendirian online mereka perlu menjawab atau membuat latihan sekurang-kurangnya satu karangan bagi setiap minggu. Jadi itu ialah uh, yang wajib mereka buat sebab memastikan mereka punya uh, khususnya subjek Bahasa Melayu dan sejarah lulus. So untuk malam tuan-tuan, sejarah dan bahasa Melayu adalah subjek yang wajib lulus dalam SPM. Tanpa kelulusan BM atau sejarah, maka mereka tidak akan dapat sijil. So bahagian terakhir untuk taklimat pada pagi ini ialah berkaitan dengan Uh, uh, fokus eh fokus untuk maklumat tuan-tuan fokus kita ada beberapa uh, kumpulan pelajar yang pertama sekali ialah daripada lepasan tahfiz lepasan daripada uh, latar belakang uh, pendidikan agama yang kedua daripada dari segi yang bekerja yang bekerja untuk menaik taraf menaik taraf pendidikan mereka sebelum ini mereka bekerja tetapi tidak memiliki SPM dan yang ketiga ialah pelajar uh, yang SPM ataupun tidak pernah mengambil SPM Contohnya mereka tak belajar tak bersekolah daripada sekolah menengah hanya bersekolah di sekolah rendah ataupun mereka hanya setakat bersekolah hingga tingkatan 3 sahaja. So ada beberapa kumpulan yang tu. Selain itu kami juga membuka kepada pelajar ibu bapa yang ingin menghantar juga bagi pelajar-pelajar untuk dibimbing bagi calon persekolahan biasa. Kami membuka juga kerana peluang untuk ibu bapa mendapatkan bimbingan yang berkesan diberikan kepada semua. Okey, jadi sebelum saya mengakhiri taklimat pada pagi ini, ingin saya jelaskan kepada tuan-tuan dan puan-puan, yang pertama, buku adalah percuma sebagai amal sebagai jariah kepada tuan-tuan, anak-anak tuan-tuan dalam pelajaran. Yang kedua, tiada yuran pendaftaran. Yang ketiga, yuran bulanan hanya melibatkan pemilihan maksudnya tuan-tuan boleh pilih sama ada RM200 untuk 4 kali kelas Uh, sorry 4 kali sebulan kelas uh, online kemudian 8 kali sebulan untuk RM300 uh, sebulan atau tuan-tuan boleh uh, berunding dengan saya untuk mendapatkan kelas lebih daripada 8 kali. So kebiasaannya uh, normal kebanyakannya mengambil 8 kali tetapi ada juga yang mengambil hingga 16 atau 24 jam sebulan. Eh itu terserah pada tuan-tuan uh, bajet tuan-tuan untuk pendidikan anak-anak. Ini. Okey. So, akhir kata daripada saya, pertama sekali, saya uh, mengucapkan, tuan-tuan uh, jelas, saya mengharapkan tuan-tuan jelas bahawa uh, SPM persendirian memerlukan fleksibiliti. Bermaksud pelajar-pelajar calon SPM persendirian biasanya memerlukan fleksibiliti masa. Yang kedua, fleksibiliti uh, pembelajaran. Maksudnya, contohnya jadual mungkin, mereka mungkin terpaksa dikanselkan kerana mereka bekerja. Jadi, jadual tetap tersebut perlu di, boleh digantikan pada hari-hari yang ber, uh, seterusnya. Jadi sekali lagi saya ingin menjelaskan kepada tontonan uh, apa untuk uh, bagi mereka yang ingin berminat untuk uh, mengikuti proses bimbingan SPM persediaan online ini. Jadi tuan-tuan kena faham pertama sekali ialah fleksibel. Fleksibel adalah penekanan kepada uh, pada pada kami kerana setakat ini uh, kami telah apa tu mempunyai beberapa pelajar yang daripada latar belakang yang berbeza. Jadi akhir sekali saya mengucapkan terima kasih kerana mendengar taklimat ini. Jika ada persebaran persoalan sila WhatsApp ke nombor 0187898462. Sekian wabillahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.